Selamat pagi, murid-murid. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi semua. Bagus ah hari ini. Hari ini Jumaat. Cikgu ajar baca suku kata. Cikgu baca dulu. Nanti awak boleh ikut. Lepas tu panggil awak baca ya. Kau tengok cikgu punya. Share screen dulu ya. Cikgu sambung muka surat 31. Cikgu baca dulu ya. Cikgu baca dulu. Cikgu baca, awak boleh ikut ya. Ada apa? Cikgu eja ya menyebut kata. Keka, mu, kamu, kaku, ea, bieda, ada, ada, piepa, apa, kamu, ada, apa, esa, wai eya, saya, wai eya, ea, dieda, ada. Tiita biubu tebu saya ada tebu tebu keeka emyum kamu ea dieda ada ea piepa apa kamu ada apa esa Wai Eya, saya Ea di Eda, ada Pi Peti Aiti, peti, saya ada peti, Keeka Emiumu, kamu Ea di Eda, ada Ea Eva, apa, kamu ada apa? Esa, wai eya, saya. Ea, di eda. Ada, di eda, di yudu, dadu. Saya, ada, dadu. Cikgu ulang baca dari atas ya. Okay, awak boleh ikut, nanti cikgu panggil baca ya. Kamu, ada apa? Ada saya, ada tebu, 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 kamu, kamu, ada, kamu, ada apa? Apa? Saya, ada. Ada peti. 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 Kamu. Kamu. Ada. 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 Apa? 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 Saya. Saya. Ada. Ada. Dadu. Okey, cikgu panggil bacanya. Siapa yang tak tahu boleh ikut cikgu ya. Cikgu panggil Krif dulu ya. Okey, Krif ya, ikut cikgu. Kamu? Kamu ada? Ada apa? Apa? Saya? Saya ada? Ada tebu. Tebu. Okey, Krif, terima kasih. Okey, panggil kawan yang lain pula ya. Yeah. Okey, Abigail, boleh tak? Abigail? Kamu? Kamu ada? Ada. Apa? Apa? Saya. Okay. Ada? Saya apa? Ada peti. Ya, yeah, betul. Okey, betul Abigail. Terima kasih. Pandai. Okey, Penny. Boleh ikut cikgu baca, Penny.
Kamu? Penny boleh tak? Okey. Ada? Ada. Apa? Apa? Saya? Ada? Dadu. Okey, bagus. Terima kasih. Okay, cikgu panggil kawan lain. Cuba baca. Yongxiang. Okey, Yongxiang ikut cikgu ya. Boleh tak, Yongxiang? Okey. Kamu? Kamu? Ada? Apa? Apa? Saya? Saya? Ada? Ada. Tebu? Ada. Tebu. Tebu. Okey, terima kasih. Sekarang, Zhengwei. Okey. Kamu? Kamu? Ada? Ada. Apa? Saya. Abang. Okey. Saya. Bagus. Ada. Peti. Peti. Pandai. Okey, bagus. Terima kasih. Okay, Marcus? Okey, sekarang Marcus. Kamu? Saya. Marcus, boleh tak? Kamu? Okay. Ada. Ya. Apa? Apa? Okay, bawah. Saya. Ya. Ada. Saya. Bagus, pandai, Marcus. Okay, terima kasih. Okay, cuba kafe, boleh tak? Ikut cikgu ya, kafe. Kafe buka mic. Cafe. Cafe. Okay. Kamu. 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 Ada. Ada. Apa? Apa? Saya. Saya. Ada. Apa? Tebu. Tebu. Okay, bagus. Terima kasih. Okay, buat kawan lain ya. Okay, bimbing. Okay, ikut cikgu ya. Bimbing, kamu? Kamu? Ada? Ada. Apa? Ya, okay. Saya? Ya. Ada? Ada. Peti? Peti. Okay, bagus. Terima kasih. Okay, Abigail boleh baca satu lagi tak? Abigail. Okay, Abigail baca yang bawah. Boleh? Kamu? Kamu ada apa? Ya. Yeah. Ada. Dah? Dah. Aduh. Ya, betul. Pandai. Okey, terima kasih. Okey, sekarang muka surat seterusnya ya. Cikgu baca dulu. Surat 32. Saya Ali. S-A-Y-A. Saya A-A-L-I-L-I. Ali. Saya Ali. Di Aini E A dia R E R J U J U Raju dia Raju saya Ali dia Raju yang bawah I itu J U J U Raju itu Raju I tebu tebu ini tebu I ini ini tebu tebu raju raju ini tebu raju raju I and I need. Ini. Ini. Biubu. Tidak. Biubu. I-I-D. A. Dia.
Ini Tebu diam. Ibu ulang ya. Itu Raju. Baru. Ini Tebu. Ini Tebu Raju. Ini Tebu dia. Okay, awak boleh ikut cikgu baca ya. Saya Ali. Ikut cikgu baca. Ali. Dia Raju. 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 Ya Raju. Bawah ya. Satu Raju. Raju. Itu. Ini. Itu Raju. Tebu. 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 Ini. Ini. Tebu. Raju. Raju. Ini tebu dia laju. Katanya kat situ banyak yang ulang kan, awak boleh ikut je. Ini ini dia ada tebu, tebu, okay, raju, raju. Okey, sekarang cikgu panggil baca ya. Okey, Krif baca dulu. Krif. Boleh ya ikut cikgu. Okey, ini apa? Saya. Krif. Saya. Okey. Ali. Ali. Okey. Ya. Ali. Ya. Dia. Dia. Laju. Okey. Okey, okey. Laju. Abigail cuba yang bawah. Haja Ali. Haja itu. Itu laju ini. Tebu. Tebu. Okey. Ini tebu laju. Ini tebu dia. Ah, bagus Abigail, pandai. Okey, terima kasih. Penny. Okey, Penny ikut cikgu. Tua. Ah, Penny buka mic. Okay. Saya. Ali. Baju. Ali. Baju. Okey, bawah. Dia. Dia. Raju. Dia. Raju. Dia. Raju. Okey, terima kasih. Okay, kawan lain pula ya. Okey, Zewe. Kita baca yang ini, Zewe. Okey. Itu. Itu baju. Ya. Baju. Ini. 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 Tebu. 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 Okay. Ini tebu. Baju. Raju. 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 Ah, bagus. Lagi? Raju. Ya. Yeah. Tebu dia. Dia. Ha, boleh, bagus-bagus. Terima kasih semua, pandai. Okey, Yongxian. Ah, Yongxian cuba baca yang atas ya, ikut cikgu. Okey. Yongxian. Okay. Saya. Ya. Ali. Ali. Dia. Ya. Raju. Baju. Okey, maka. Maka baca yang bawah. Baju. Maka. Okey, maka. Oh, maka pergi tahu. Boleh tak, maka? Okey, bimbing. Bimbing. Itu. Itu laju. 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 Okay. Ini. Ini. Tebu. Tebu. Okay. Ini. Ini. Tebu. Laju. Tebu. Raju. Tebu. Ini. Ini. Tebu. Hello. Dia. Dia.
Okey, cikgu panggil kafe dulu ya. Lepas ni Marcus. Okey, kafe. Kafe baca yang atas. Ikut cikgu. Kafe. Kafe. Okey, kafe. Saya. Saya. Ali. Ali. Dia. Dia. Raju. Raju. Okey, okey. Bagus. Terima kasih. Kafe. Okay. Marcus ada tak? Boleh tak? Marcus? Ah, Marcus boleh tak? Okey, ah, okey. Okey, bagus ah Marcus. Okey, Marcus cuba. Marcus. Ah, try. Saya. Bawa, bawa Marcus. Ah, baca. Ali, okey. Lagi? Dia. Dia. Raju. Okey, bawa. Okay. Ya. Ini. Tebu. Tebu. Okey, betul? Ini. Tebu. Tebu. Raju. Tebu. Bawa, makan. Tebu. Tebu. Iya. Ya, bagus. Pandai, makan. Pandai. Terima kasih. Okey. Sekarang cikgu bagi kata hai. Okey, ya. Okey, latihan buku kuning, ya. Yellow book. Atas ada perkataan dadu. Tebu, peti. Okey. Kamu ada apa? Okey. Dia ada apa? Siapa tahu ada apa? Nak tulis apa perkataan? Tebu. Ya, betul. Tebu. Pandai. Tebu. Yang bawah. Kamu ada apa? Saya ada apa? Peti. Ya, peti. Peti. Awak tulis peti. Okey, yang bawah. Kamu ada apa? Saya ada. Ada. Ada apa? Saya. Siapa tahu yang bawah? Dadu. Ya, dadu. Dadu. Mana ya, Pri? Dadu. Kamu tulis perkataan di atas karir. Okey, boleh tak? Abigail boleh? Boleh. Zengwei boleh? Boleh. Ah, okey, pandai. Okey, yang lain pun boleh tak? Boleh. Ah, semua boleh. Pandai. Lagi satu muka surat ya. Toyon. Emuna. Saya Ali. Dia Raju. Ali. Yang bawah ya. Terus apa? Itu. Ya, betul. Tebu. Itu laju. Tebu. Tebu apa? Tebu. Oke, bawah. Ini tebu. Ini tebu laju. Laju. Ya, sama. Ah, awak tulis perkataan raju saja. Perkataan. Itu raju. Anda. Ini tebu.
Ini tebu baju. Oke, semua boleh tak? Ini tebu baju. Boleh ya? Boleh. Oke, latihan seterusnya ya. Oh, ini tebu baju. Oke, sapu sih ya, sapu. Oke, yang ini tulis. Tulis tebu. Oh, tebu. Kanse, tebu itu kanse. Tebu kanse. Ite biru bu, tebu. Oke. Tu. Tebu. Ite. Oke, kata yang seterusnya. Ite. Biru bu. Biru bu. Tebu. Tebu itu ya pausia ya. Tebu itu kanse lah, kanse sui ya, kanse lah, you know. Kanse sui itu semua ya. Oke, kata yang seterusnya. Peti. Anti bising. Oke, Luke gambar peti. Dalam buku awak pun ada kan gambar ni ya? Ah, awak boleh tengok. Oke, kata lagi buku surat sebelah tu. Peti. Dadu. Ada gambar dadu. Dadu ada semua. Ada ni dadu ya? Yang main dengan dadu. Oke, lagi satu perkataan. Laju. Laju ni ialah budak lelaki. Ada kata budak Esro. Sebenarnya Laju ni nama budak lelaki. Awak lukis lelaki. Okey, budak. Raju. Raju. Okey, boleh tak semua? Boleh. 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 Bagus, pandai. Boleh. Kalau yang tak sempat, nanti cikgu hantar dalam grup ya. Okey, boleh ya? Boleh. Anti bising. Okey, semua. Okey, semua. Awak terus. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih. Terima kasih. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.